Assalamualaikum, Udin. Waalaikumsalam. Awak tengah cari apa tu? Duit. Duit saya hilanglah. Matilah saya. Tak apa, tak apa. Duit belanja awak hilang kan? Kalau macam tu, apa kata awak pinjam duit saya dulu? Tapi awak kena ingat tak, awak kena bayar balik. Kalau duit belanja, saya tak kisah. Tapi, ni duit untuk beli buku-buku teks lah. Macam mana saya nak masuk kelas? Itu cikgu marah saya. Nanti balik, tak pasal-pasal atuk pula yang marah saya. Ini susahlah. Udin, jangan pergi sekolah dulu. Duit saya macam mana ni? Sebab bagi pinjam duit tadi. Sama-sama. Tapi awak kena ingat tak, awak kena bayar hutang awak sebelum 15 hari bulan. Sebab nanti saya nak kena bayar untuk rombongan persatuan catur. Nanti saya pula kena bayar dengan ayah saya. Awak jangan risaulah. Kalau saya dah janji nak bayar, saya mesti bayar punya. Betul tu. Udah tak pernah tipu kawan. Jangan risau. Awak dah tolong saya, mesti saya tolong awak balik, kan? Lega sikit hati saya pula cakap macam tu. Dah, saya nak pergi makan dulu ya. Kita pun nak balik. Jatuh! Asyik tengok TV je. Solat tak dah? Jatuh longgang lah, jatuh ni lah. Budak ni. Baiklah, Tok. Udah pergi solat sekarang eh? Solat dulu. Habis tu Atok tengok buku-buku dah beli. Semua dah beli, Tok. Atok nak tengok kan? Solat dulu. Habis tu Atok tengok buku-buku beli. Udin tak lain tau. Beli barang hilang. Atok yang boleh Udin tau. Dari kecil sampai besar. Atok tahu panggil Udin macam mana dengan ibu Atok. Habis buat gini. Alamak, macam mana Atok dapat rasa ni? Goal! Tak ada.
tu saya tolong awak. Takkan nak buat saya macam ni pula. Habis tu kalau tak ada, saya nak buat apa? Tak kerti bahasa lah awak ni. Jom Kamil. Tak kerti bahasa. Kenapa awak duduk kat sini seorang-seorang macam ni? Awak tak sihat ke? Kami nak cakap awak pasal duit rombongan kelab catur kita tu. Awak ada masalah ke? Kalau awak ada masalah, awak cerita saja pada kami. Mungkin kami boleh tolong. Alah, janganlah malu Noni. Kita kan kawan satu sekolah. Kalau kawan tidak menolong kawan, habis tu siapa lagi nak menolong? Eh, Zilvi? Haa. Awak cakap je, tak payah malu. Betul. Mana Noni belajar buat panggil macam ni? Selama ni Noni tak pernah tipu ayah. Cuba Noni cakap betul-betul. Mana pergi duit ayah bagi dekat Noni tu? Kalau pasal duit Noni, ayah terpaksa bertegas dengan Noni. Cakap Noni, mana duit ayah bagi tu? Noni janji kawan ni lah. Apa? Budak ni. Habis tu, awak kena pukul ayah awak ke? Tak. Ayah saya tak pukul saya. Sebenarnya, dia cari telefon je untuk mengadu kat mak saya. Tapi waktu tu, ayah saya masih geram kat saya lah. Habis tu, kenapa awak tak cerita saja perkara yang sebenar kat ayah awak tu? Tak guna kalau saya cakap macam tu. Sebab dah awal lagi Udin cakap dia takkan mengaku yang dia pinjam duit saya. Nenek dah sampai. Silvi, kenapa awak cari kita orang? Selalunya kalau petang-petang, kita orang pergi main bola. Takkan awak pun nak main bola? Saya datang sini bukan sebab nak main bola. Saya datang sini adalah sebab lain. Tak kisah apa pun. Sebabnya, kami dah lambat ni. Udin, awak tahu tak? Awak dah menganiaya Noni. Disebabkan awak pinjam duit Noni dan tak pulangkan balik, tak pasal-pasal dia kena marah dengan ayah dia. Awak pun sama, Kamil. Bersubahat je. Awak berdua ni, nak jadi kaki buli ke, ha? Awak tahu tak? Menipu tu satu perbuatan yang paling berdosa. Betul tak, Joshua? Alah, apalah awak ni, Selvie. Kenapa nak babitkan saya juga? Tapi, apa yang Selvie cakap tu betul. Kalau tak bayar hutang, tak baik tau. Boleh masuk neraka. Lepas tu, terbakar. Dahlah, diamlah. Kalau awak cakap sekali lagi, siap awak. Terujunglah. Kalau awak cakap sekali lagi, siap. Betul lah cakap Sabrina Joshua tadi. Awak kena cari jalan untuk gantikan duit Noni. Kekesian dia. Dulu kau awak sokong saya. Joshua, kenapa awak sokong orang pula? Saya suka awak sebab kawan saya. Tetapi sekarang saya rasa bersalah. Sebab bersubahat menganiaya Noni. Udin, saya rasa masalah awak ni takkan selesai. Malah akan jadi lebih parah lagi. Mana saya nak cari duit ni? Banyak tu. Awak semua ada cadangan tak? Saya ada satu cadangan. Apa kata kita buat surat pengakuan? Lepas tu awak letaklah hukuman ke denda ke. Asalkan atau awak tak marah.
Lepas tu, awak mengaku je lah depan atuk awak tu. Saya rasa boleh berjaya. Sebab orang kat kampung ni tak pernah buat macam tu. Tapi yang penting, awak kena ikhlas mengaku salah. Yelah, saya mengaku saya salah. Udin, kan betul saya cakap Noni tu suka kat awak. Walaupun muka awak tu macam tak selalu mandi, tapi dia sanggup berkorban demi awak. Awak ni! Alah, jom main bola. Jom. Atuk tak marah, jangan risau. Dalam surat ni, Udin mengaku salah sebab kehilangan wang beli buku. Udin mengaku cuat dan rela didenda. Atuk amat. Udin ada cadangan denda. Bagus. Cuci tandas 2 bulan. Basuh longkang 3 bulan. Potong elang sampai habis. Ni bagus. Urut kepala atuk setahun. Bagus. Urut kepala atuk urut jadi mulai. Jangan turut. Udin, atuk setuju. Yang semua 50 orang. 50 jenis denda yang Udin sedarakan. Tapi dalam surat ni tak ada pula. Dia kata atuk pun dah pilih. Macam ni lah, atuk pilih semua lah. Baguslah kalau atuk setuju. Atuk pilih apa tadi? Semua ni lah lagu ni. Semua? Bolehlah atuk. Asalkan atuk boleh bayar semua duit Noni. Noni? Salam. Awak ni siapa ni? Awak nak cik Noni ke? Awak nak Noni belanja awak lagi? Maaflah, duit yang dibagi tu sebenarnya dah habis. Duit tu sebenarnya pakcik bagi untuk buat tambah rombongan dia. Sebenarnya tu bukan salah Noni pakcik. Semua tu salah saya. Saya yang pinjam duit Noni. Tapi Noni takut nak bagi tahu kat pakcik. Sebab saya pinjam duit tu dan tak nak mengaku yang saya pinjam duit tu pakcik. Entahlah, pakcik ni tak tahu nak cakap apa dah. Selama ni, dia asyik duduk dalam bilik saja. Saya tak kisah pakcik kalau pakcik nak hukum saya. Tapi pakcik, janganlah hukum yang berat-berat atau yang sakit-sakit. Sebab atuk pun dah denda saya pakcik. Habis sekarang ni awak nak jumpa Noni ke? Lagipun saya ikhlas nak minta maaf dekat Noni dengan pakcik. Saya datang ni nak bayar balik duit Noni. Okey, awak nak jumpa Noni ni? Masuklah. Noni, apa lagi awak nak? Awak tahu tak, saya kecewa sangat dengan awak tau. Penipu. Alah Noni, saya datang ni nak minta maaf pasal hutang hari tu. Saya dah kesal dah dengan kesilapan saya. Lagipun saya dah bagi tahu dah dekat ayah awak perkara sebenarnya. Nah, awak ambillah duit ni. Lepas ni bolehlah awak berbaik semula dengan ayah awak. Nah, ambillah. Terima kasih ya, Din. Sama.